Hari ini kita mau bermain puzzle huruf. Mulai. Bermain puzzle huruf. Cocokkan huruf dengan gambar objek. U. U. Unta. Unta. J. J. Jeruk. Jeruk. Y. Y. Yoyo. Yoyo. Wah, kamu hebat banget. L. Lemari. Lemari. F. Flamingo. Flamingo. K. K. Kursi. Kursi. Kamu sangat luar biasa. O. Oven. Oven. W. W. Wortel. Wortel. L. Lemari. Lemari. Kamu pandai banget. F. Flamingo. Flamingo. P. P. Paus. Paus. J. J. Jeruk. Jeruk. Bagus sekali. W. Wortel. W. Wortel. E. Es krim. E. Es krim. J. Jeruk. J. Jeruk. Pintar. F. Flamingo. F. Flamingo. S. S. Sapi. Sapi. R. Rusa. R. Rusa. Kamu pandai banget. F. Flamingo. F. Flamingo. E. Es krim. E. Es krim. C. Cherry. C. Cherry. Bagus sekali. B. Buku. B. Buku. O. Oven. O. Oven. C. Cherry. C. Cherry. Pintar. V. Vas. V. Vas. O. Oven. O. Oven. R. Rusa. R. Rusa. Pintar. C. Cherry. C. Cherry. I. Ikan. I. Ikan. X. Xylophon. X. Xylophon. Wah, kamu hebat banget. J. Jeruk. J. Jeruk. W. Wortel. W. Wortel. N. Nanas. N. Nanas. Bagus sekali. L. Lemari. L. Lemari. B. Buku. B. Buku. Q. Quran. Q. Quran. Wah, kamu hebat banget. X. Xylophon. X. Xylophon. R. Rusa. R. Rusa. Z. Zebra. Z. Zebra. Kamu sangat luar biasa. Baiklah teman-teman, sampai di sini dulu. Terima kasih bagi yang sudah subscribe dan menonton video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mendapatkan bintang 3. Oke.